Splash, dah buka ke?
Jandanya hal saja slide ah. Dah drain sangat. Tak lah, belum start lah. Eh, joget si. Ui, ui. Bawah pun ada lah. Kaki kasut-kasut. Kering kan? Tak nak lah. Thank you.
what happened. Oh no. Ada bunyi apa tu? Ada bunyi dinosaur. We miss our class. The teacher will miss us too. Kena tekan minyak je. Hello. Alamak. Ibu dah start. Baby. Tekan je, tekan minyak. Oh, bye-bye adik. Sorry adik. Adik irritating lah langgar. Three one five. Takkan ni lah. Eh, dia ada side lah kayaknya. 3-1-1. Okay, siapa jumpa dulu the king eh? Three one five. Siapa cakap ada bathtub? Ibu suka. Ada roller coaster. Ni apa? Water roller? Tu water roller. Ah, tu sea. Tak nak theme park. Water theme park. Ya, serun. Yeah.
Weh, atas. Huh? Oh, ada apa cute? Oh, ada ekor tu. Ada plane. Tu yang semalam diorang tengok sampai pagi. Nak keluar apa? Ya, alat yang kita belum complete lagi. Eh, dia tu dah tak ada air si. Ha, mana? Yang water tu dah tak ada. Tak warna kau tak warna. Ha, tak warna. Kita go again. Baby. Alamak, Jana. Jana. Hello. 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 Kenapa tu adik? Break betul-betul eh. Jangan langgar orang. Mami kat luar eh. Dek, cepat dek buat gitu dek. Panggil Pak Masjid. Okay, come on, don't give up. I went down, go, go, go. Okay, boleh keluar reja anda sekarang. Okey, paham lagi kak, paham lagi, dah nak sampai dah tu. Eh, akak jangan keluar lagi, jangan keluar lagi, paham lagi. Paham, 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 paham. Ayo terus, paham, paham, paham. Keluar, keluar, weh. Eh, tengah sini, tengah sini. Okey, let's go. Come out from your truck. Paham, the water should have fire until the fireman come out. Come on, paham together, down. Okey, good job. Masuk semula ke dalam truk anda. Masuk semula ke dalam truk anda. Siapa? Siapa dulu? Tukarkan gear anda ke belakang. Ha, adik-adik, tukarkan gear ke belakang. Okey, good job.
Good boy. Okay, faham, faham, faham. Come on. Okay, come on. Okay, pump lagi, pump lagi sikit, dah nak sampai. Come on, track number 5, come on, pump again, don't give up, up and down. Okay, come on, pump lagi kak, pump lagi sikit. Lagi. Okay, good job, track number 8, good job. Okay, come on. Track number 7. Come on, pump again. Track number 5. Dana turun. Baby naik. Dia one by one. 1, 2, 3. Macam gitu. Okay, turn by turn. Go. 1, 2, 3. Go. Ah, good. Go. Terima kasih. Okay, let's go. Come up from the truck. Thanks for coming. Bye bye. Ibu, ibu, ibu. Teruk betul kes ni.